Tentara Udara Diraja Malaysia dijangka akan mula menerima pesawat-pesawat Fighter Lead-in Trainer, Light Combat Aircraft, FLIT-LCA, dan Unmanned Aerial System, UAS, Medium Altitude Long Endurance, MEL, pada tahun 2024. Ia dinyatakan sendiri oleh Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Seri Iqmal Abdul Aziz pada Dewan Negara baru-baru ini. Bagaimanapun, tarikh TUDM mula menerima kedua-dua aset terbaru itu juga bergantung kepada persoalan bila kerajaan akan menandatangani perjanjian, kontrak dengan pemenang tender untuk memperolehi kedua-dua sistem itu. Jika kontrak lambat ditandatangani, maka lagi lambatlah kita akan menerima kedua-dua sistem itu. Terdapat juga laporan mengatakan antara syarat yang ditetapkan dalam tender Kementerian Pertahanan itu adalah mana-mana syarikat pemenang perlu memastikan pesawat-pesawat FLIT-LCA itu dihantar ke Malaysia di dalam tempo 3 tahun, 24-36 bulan. Mungkin penghantaran dilakukan secara batches, berperingkat, tetapi akan selesai dalam tempo 3 tahun. Maka, jika kerajaan menandatangani kontrak perolehan FLIT-LCA tahun depan, kita akan mula menerima pesawat-pesawat itu, dalam jumlah yang kecil, pada tahun 2024 yaitu 2 tahun selepas kontrak ditandatangani sebelum proses penghantaran ke semua 18 buah pesawat itu selesai pada tahun 2025, 3 tahun selepas kontrak ditandatangani. Pada tahun 2025, kita sudah boleh tauliah skuadron pesawat FLIT-LCA yang dikatakan akan beroperasi daripada Pangkalan Udara TUDM Kuantan. Walaupun beroperasi daripada Pangkalan Kuantan, tiada masalah untuk ia diatur gerak dan ditempatkan secara sementara di Labuan atau Tawau. Baru-baru ini, laporan media daripada Korea Selatan mengatakan bahwa Korea Aerospace Industries, KAI, menjangkakan kerajaan Malaysia akan mengumumkan pemenang tender 18 buah pesawat FLIT-LCA pada suku pertama tahun depan, 3 bulan pertama 2022. KAI merupakan salah satu syarikat pembuat pesawat yang menyertai tender FLIT-LCA Kementerian Pertahanan dengan menawarkan pesawat FA-50 Block 20 yang dibangunkannya bersama syarikat Lockheed Martin daripada Amerika Serikat. Selain daripada KAI, pesawat-pesawat lain yang turut bersaing untuk memenangi tender Malaysia itu termasuklah Tejas daripada India, L-15B China, JF-17 China, Pakistan, Gripen, Sweden, Leonardo M346FA, Itali, Yak-130, Rusia, dan MiG-35, Rusia. Bagi tender UAS yang dibuka dan ditutup pada 2020, Timbalan Menteri Pertahanan itu juga mengatakan bahwa TUDM yang akan mengoperasikan sistem itu akan mula menerima sistem pesawat tanpa pemandu itu pada 2024. Tender antarabangsa bagi sistem UAS MEL itu menghendaki pemenang membekalkan 3 buah UAS kepada Malaysia untuk fasa pertama. Dah dapat sistem UAS MEL pada fasa pertama, barulah untuk perolehan tambahan di bawah fasa kedua. Secara keseluruhannya, TUDM mempunyai keperluan untuk 6 buah UAS MEL yang berkemungkinan akan diperolehinya pada rancangan Malaysia ke-12, tahun 2021 sampai tahun 2025, dan RMK-13 yang akan dilaksanakan pada tahun-tahun 2026 sampai tahun 2030. Apa yang menarik adalah, Timbalan Menteri Pertahanan itu mengatakan pesawat UAS MEL itu akan beroperasi di Pangkalan Udara Labuan, kemungkinan bagi memudahkan tugasannya yang memfokuskan pemantauan di perairan Laut China Selatan. Ialah, dalam aspek pertahanan dan keselamatan negara pada ketika ini, Laut China Selatan adalah cabaran utama bagi kita. Bagi persaingan tender UAS MEL ini, antara syarikat-syarikat yang menunjukkan minat adalah Turkish Aerospace Industries, Thai Angka, Predator B, MQ-9 Reaper, daripada syarikat General Atomics, Wing Loong daripada Chengdu Aircraft Industry Group, CAIC, Patroller daripada Safran dan CH-4 daripada China Aerospace Science and Technology Corporation serta Falco daripada Leonardo.